Apa pandangan Datuk selepas sampai dia berjayanya penganjuran majlis jamuan raya perpaduan umat pada hari ini? Ini adalah permulaan yang cukup baik ya, untuk kita menyatu padukan umat Islam di kawasan kita ini, yang mana kita tahu sebelum ini Parti Orang Melayu Terbesar, UMNO dengan PAS berada pada pihak yang berbeza. Tetapi kali ini kita lihat ya, penyatuan itu telah pun bermula, iaitu ta'awun kita ya. InsyaAllah kita ke arah tahaluf siasi selepas ini untuk kita menghadapi PRU15. Dan kita lihat sendiri bahawa sambutan daripada rakyat jelata, daripada pengundi-pengundi kawasan ini begitu ramai ya. Sebelum kita buka jam 11.30 pagi, jam 10.30 dah sampai, dan di saat ini kita tengok masih lagi ada ya, di bawah sana yang sedang menjamu selera. Jadi inilah menunjukkan bahawa sokongan itu ya begitu hebat ya, sambutannya daripada rakyat jelata di kawasan ini. Dan kita akan merancang ya, aktiviti-aktiviti seterusnya untuk ke arah menjayakan lagi apa yang kita matlamatkan, iaitu untuk mencapai kemenangan dalam PRU yang ke-15 nanti. Ya, InsyaAllah. Okay. Terima kasih. Terima kasih.